جمعنا هذا لمن ورهما وتفرد فرقا معصوما ولا تغن فينا ولا معنا ولا شقي ولا هو محرورا اللهم جملنا بالعافية والاستقامة وعجل يا رب العالمين ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تنفن وتن خاسرين اللهم لنا بحسن الخاتمة ولا تختم علينا بسوء الخاتمة ربنا ظلمنا أنفسنا وإلى أن تنفن وتن خاسرين صلى الله على سيدنا محمد الحمد لله رب العالمين الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله ومن والاه رب اشرح لي صدري ويسر لي امري من لساني يفقه قولي الحمد لله بشكر الله سبحانه وتعالى بن مليا موليو بن مليا مراكا بذكر وصلاة صلى الله عليه وسلم dalam amalan kita untuk suluk kepada Allah Subhanahu wa taala Ya, jadi amalan Yang kita lakukan Ada amalan yang tidak Terkeluar daripada Al-Quran dan Sunnah Nabi SAW Bahkan penghulu um Dalam madrasah ini Al-Imam Junaid Al-Baghdadi Penghulu um dalam madrasah Tasawuf ini Mengatakan Ilmu lahada Musyayyadun bil kitab wa sunnah Ilmu kami ini Alhamdulillah berkait rapat ataupun terikat dengan Al-Quran dan Sunnah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam maka tidak ada kita lakukan kecuali untuk mengikut perihal Nabi kita Sallallahu Alaihi Wasallam yang mana Nabi kita Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mengajak kita agar mengikut tutur katanya, perbuatannya, akhlaknya dan juga hal ahwalnya di sana ulama menulis tentang sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam di sana ulama menulis tentang hadisnya perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana Nabi bertutur apakah yang dia baca apakah yang Nabi berfikir dan sebagainya itulah sunnah aqwal Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian ada sunnah af'al perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam bagaimana Nabi makan bagaimana Nabi berjalan dan itu bukan sunnah uh, Af'al perbuatan Nabi SAW Di sana ada sunnah akhlaknya Nabi SAW Bagaimana akhlaknya Nabi Bagaimana uh, Nabi ini seorang yang penyabar dan sebagainya dan ada lagi di sana adalah ahwalun nabi sallallahu alaihi wasallam perihal keadaan Nabi sallallahu ahwal Nabi bagaimana keadaan Nabi hubungan Nabi dengan Allah subhanahu wa ta'ala maka itulah yang dilakukan oleh ulama tasawuf modern tasawuf untuk kita mendapat sebahagian daripada ahwal Nabi sallallahu alaihi wasallam sudah pastilah Nabi kita sallallahu alaihi wasallam orang yang sangat mencintai Allah subhanahu wa ta'ala Maka rasa tasawuf ini adalah untuk kita mendapat sebahagian daripada rasa cintanya Nabi kepada Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana tawakalnya Nabi, bagaimana sabarnya Nabi, eh ujian dalam Al-Quran Allah Subhanahu wa taala menceritakan perihal ahwal Nabi dengan Allah Subhanahu wa taala. Terima Allah, qul Allah. Ya Muhammad, qul katakan Allah. Summazaruhum fi qaudihim yal'abun. Kemudiankan kemudian biarkan orang lain hatinya bermain-main selain daripada Allah. Yal'abun bermain-main. Jadi apabila Allah Taala suruh Nabi dalam hatinya menyebut Allah, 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 Allah bermaksud Ayat ini menggambarkan hati Nabi ini sentiasa menyebut Allah, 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 Allah. Dan sudah pastilah apabila hati Nabi menyebut Allah, Nabi menyebutnya dengan penuh makna. Bila hati Nabi menyebut Allah, sebagaimana Allah terperintahkan Nabi, Qul Allah, bukan Qul Huwa Allah. Itu surah ikhlas, Qul Huwa Allah. Sebab itu kita zikir juga, Huwa Allah, Huwa Allah. Sebab dalam Quran ada yang menyebut Huwa Allah. Tapi ini ayat ini kul Allah. Ayat ini jelas betapa harusnya kita berzikir Allah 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 Allah. Sebab ayat tersebut kul Allah. Sebut Allah. Ayat tersebut sebut kul ya Allah, kul subhanallah. Ayat kita sebut kul Allah. Sebut Allah. Untuk menggambarkan harus kita menyebut Allah, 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 Allah Begitulah perihal Nabi Hatinya sentiasa menyebut Allah, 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 Allah Maka sudah pastilah Apabila hati Nabi menyebut Kalimah Allah dengan penuh Kelazatan Rasulullah menyebut Kalimah Allah dengan penuh Rasa bahagia Bahkan ayat itu menggambarkan kepada kita betapa Nabi ini cukup menyebut Allah. Dah cukup dah. Bagi Nabi yang salam. Maka yang lain itu terpulang kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Bermaksud Nabi tidak memandang kepada yang lain daripada Allah. Hatinya tidak terpikat selain daripada Allah. Sebab Allah telah perintahkan Nabi, Engkau ya Muhammad, engkau hanya sebut Allah. Bermaksud sebut Allah dengan penuh ta'zim Sebut Allah daripada rasa cinta, Summa fi khawdihim yal'amun Kemudian biarkan orang lain hati mereka itu bermain-main selain daripada Allah Bermaksud orang lain biarkan hatinya terpikat selain daripada Allah Namun Rasulullah di antara adab yang diperintahkan oleh Allah dan begitulah ahwal Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Nabi hanya terpikat kepada Allah Nabi hanya mengagungkan Allah Allah subhanahu wa ta'ala ingin menguji Ahwal Nabi sallallahu alaihi wasallam Apakah Muhammad ini Benar-benar terpikat kepada Allah ta'ala semata-mata Tidak terpikat kepada yang lain daripada Allah Maka Allah ta'ala uji Nabi pada malam Mi'raj Ketika malam Mi'raj kita ketahui Nabi naik pada langit pertama Naik langit kedua Bertemu dengan Nabi semua Nabi Nabi Adam AS Nabi Musa Nabi Harun Nabi Yusuf Lagi ke Bertemu dengan Nabi Ibrahim AS Sampai ke Nabi kepada Sidratul Muntaha Kita pun tak tahu macam panjang mana Rupa Sidratul Muntaha dalam kitab menyebut Sidratul Muntaha itu satu pohon yang sangat besar buahnya macam cerik daunnya macam telinga gajah uh, kalau kita bayangkan macam telinga gajah pun tak boleh dalam kitab sebut macam tu bahkan pohon sidrah ini sangat cantik sangat indah dan tidak ada ciptaan Allah di dunia di dunia ini seindah sidrah pohon sidrah itu dah cantik dah kita kalau pergi satu tempat tak kita merokok tengok keindahan sesuatu siap selfie lagi masuk facebook lagi lepas dia mengigau seminggu mengigau tu ingat ingat tempat tu lah kan oh lawa betul mana terpaut yang kita kepada satu yang cantik pohon sidrah cantik bahkan ketika mana Nabi sampai ke pohon sidrah Allah Ta'ala perindahkan lagi sidrah itu yang belum Tuhan hias sebelum tu Tuhan tak hias sebegitu tapi bila Rasulullah nak sampai Tuhan hias lagi pohon sidrah berlipat kali kena cantik dia firman Allah il yaqsha sidrata ma yaqsha il yaqsha sidrah bila Nabi sampai ke pohon sidrah maka puasa itu diliputi yaqsha ni diliputi dihiasi Iz yakhsha sidrata ma yakhsha. Ketika itu pohon sidrah dihiasi dengan sesuatu. Ma ni isim mausul kalau belajar bahasa Arab. Kenapa Allah Taala tak sebut apa benda yang Tuhan hias? Letak lampu tu. Letak apa lagi? Tanglung tu. Allah Allah Taala tak, Allah tak -tah -tah sebut Allah Taala gunakan isim mausul ma yakhsha. Allah Ta'ala hiasi pohon sidrah dengan sesuatu perhiasan ma ni sesuatu Allah Ta'ala tak sebut apa pun yang Tuhan hias pohon sidrah itu sehingga Allah Ta'ala sebut secara umum sahaja ketika itu Tuhan hiasi pohon sidrah dengan sesuatu perhiasan ulama tafsir kenapa, kenapa Tuhan sebut umum sebab kalau Tuhan sebut apa benda ni kita tak faham kalau Tuhan sebut nama dia, kita tak akan faham. Sebab tak ada umpama di dunia. Maka Tuhan gunakan umum. Pohon sidrah ketika itu dihiasi dengan sesuatu perhiasan. Maka ulama tafsir mengatakan, sudah pastilah pohon sidrah itu sangat indah. Keindahannya tak ada ke dunia ini. Dan ketika itu Allah subhanahu wa ta'ala sedang menguji hati Nabi kita dengan ujian yang sangat halus hanya dipahami oleh ahli al-qulub hanya dipahami oleh arbabul qulub hanya dipahami oleh orang yang telah memahami makna tidak berpalingnya daripada Allah taala di dunia ini dalam kitab tasawuf menceritakan bagaimana seorang salik itu jangan terpikat dengan maqam bahkan seorang salik itu kalau dikurniakan karamah oleh Allah jangan terpikat dengan karamah Jangan terpikat dengan maqam Kalau keterpikat terpikat dengan sesuatu kurnian Allah kepada kita Maka kita telah berpaling daripada Allah Subhanahu wa ta'ala Maka seorang salik itu Bila diberikan kemuliaan demi kemuliaan Kemuliaan demi kemuliaan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Maka jangan berpaling kepada kemuliaan Yang dikurniakan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala Terus saja hati kita Menuju kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Maka ketika Nabi sampai di pohon sidra Nabinya Rasulullah hatinya hanya bersama dengan Allah. Dia tidak terpikat kepada yang lain daripada Allah hatta pohon sidra. Tuhan hiasi si pohon situ dengan cantik-cantik cantiknya maka Allah Taala menyebut mazagal basu wa mataga. Mazagal basu wa mataga tidak melampau-lampau Nabi memandang ke pohon sidrah maksud, maksud kata Nabi pandang dia pohon sidrah nampak dia kecil ke pohon sidrah tetapi mazagal basaru <tutu> tidak cenderung pandangan Nabi wa dan tidak melampau-lampau Nabi mahnawah silap tak bawa handphone tak sampai macam tu mazagal basaru wa matara Ha, kita kalau nampak pun cantik, silaplah tak buat Nabi tidak terpikat pun kecantikan makhluk yang diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala bermaksud dalam hati Nabi hanya mengagungkan Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Tuhan puji sifat Nabi tidak terpersona ke kepada yang lain daripada Allah. Maka Tuhan mengatakan mazal basar wa ma Nabi tidak cenderung melihat kepada sitrah yang cantik itu. Wa ma tagha. Tidak melampau-lampau bermaksud Nabi tengok juga puan sitrah tapi tidak melampau-lampau pandangannya sehingga terpikat hatinya kepada kecik sitrah. Sebab apa? Sebab Nabi qul Allah. Dalam hatinya hanya Allah, summa zarhum fi khawdihim yal'abud, biar orang, -orang bermain-main selain daripada Allah. Begitulah adab salik kepada Allah Subhanahu wa taala Selagi mana kita terpikat selain daripada Allah Belum sampai lagi kita Ma'rifat kepada Allah subhanahu wa ta'ala Sekiranya kita benar-benar Ma'rifat kepada Allah Maka hati kita tidak berpaling Tidak cenderung Tidak cinta Tidak mengagukan kecuali Allah subhanahu wa ta'ala Maka inilah tugasan Yang ditugaskan oleh Allah kepada manusia Oh, dah lah susah kita nak sampai martabat itu martabat itu bila kita benar-benar terpikat kepada Allah bila benar-benar kita kagum kepada Allah Namun boleh ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa taala kita sangat cinta kepada Allah kita mengagungkan Allah bila disebut kalimah Allah kalimah itulah yang menggerak hati kita kalau kita gemetar menyebut benda lain bermaksud kita belum makrifat kepada Allah Subhanahu wa taala Marifat sebegitu bukan fardu kifayah. Marifat sebegitu bukannya sunat muakkad. Tapi marifat itu adalah fardu ain, Tuhan tuntut kita. Bukan fardu kifayah. Mencintai Allah apakah fardu kifayah? Mencintai Allah apakah hukumnya sunat muakkad? Mana wajib? Mencintai Allah subhanahu wa ta'ala Tinggal lagi dia Semua manusia lagi eh? Malik nak buat maka kita hanya mengharapkan keampunan Allah Ta'ala semata-mata sekiranya kita mati meninggal dunia hati kita cenderung kepada yang lain daripada Allah kita pun kita salah maka kita hanya mengharap keampunan Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebab kita buat salah kita cuai kita dogil kita tak anda memahami maknanya sebenarnya. Bermaksud kita bersalah. Kita beriman, yo kita salat yo kita puasa yo kita haji yo tapi hati kita tidak makrifat pada Allah Subhanahu wa taala ketika manakah hati kita makrifat ketika mana kita mengagungkan Allah dengan seagung-agungnya maka inilah tugasan kita dihantar ke dunia ni wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun tidak Jadi aku jadikan jin dan manusia kecuali untuk ibadat ibadat ini kata Abdullah bin Abbas makrifat apa maksud makrifat cintai Allah sebenar-benarnya membesarkan Allah sebenar-benarnya maka ayat itu diperintahkan kepada Nabi termasuk kepada Qul kul ni fi'il apa kalau belajar bahasa Arab kul ni fi'il amar fi'il perintah jadi bila Allah Ta'ala kul Allah perintah itu bukan hanya kepada Nabi sahaja perintah itu kepada kita maka kita juga itu diperintah supaya kita membesarkan Allah maka ini satu kewajipan sebab itu ha, masuk tasawuf ini satu kewajipan sebab ia jalan untuk makrifat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kadang ada jalan, kalau ada jalan lain, bolehlah. Kalau ada bertakwa okay, ke gunung kau dapat makrifat, bolehlah. Kau dapat. Eh? Tapi ulama ini bukan madrasah ini untuk mencapai makrifat pada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka tujuannya untuk makrifat. Makrifat itu wajib maka apabila makrifat itu wajib jalan untuk menyampaikannya turut jadi wajib dengan kaedah malayatul wajib illabihi fa huwa wajib tidak sempurna kewajipan kecuali dengan dia maka dia tu jadi wajib Wudhu sunat Wudhu sunat tetapi tidak sah salat kecuali dengan berwuduk Wudhu betul-betul jadi wajib asal wudhu sunat tapi tidak sah salat kecuali dengan berwuduk berwuduk itu tak wajib zikir as, asalnya sunat berzikir sunat salawat sunat yang wajib ma'rifat kepada Allah subhanahu wa ta'ala maka nak sampai ma'rifat kena berzikir maka zikir betul tak jadi wajib sebab itu cara untuk ma'rifat kepada Allah kalau tak hati kita ni tamak kalau tak hati kita mencintai lain pada Allah itu satu kesalahan satu kesalahan bila kita menghadap Allah di akhirat nanti hati kita ada ada sesuatu yang lain dalam hati kita itu satu benda yang sangat aib bila bertemu dengan Allah hati kita mengagungkan selain daripada Allah aib tapi itulah kita betapa lemahnya kita betapa jahilnya kita eh? maka inilah madrasah yang Diasas oleh Allah dengan sesungguh-sungguhnya ulama bersungguh menghadapi madrasah ini bukan main-main bekas sambil sambil tak ulama mau mengasah kemutrasa ini bukan sambil sambil waktu lapang tak mereka sangat bersungguh-sungguh mengasah kemutrasa ini maka kita memahaminya dengan bersungguh kalau kita tak paham dengan sungguh-sungguh kita anggap kemutrasa eh, ini hanya Sambilan sahaja waktu lapang sahaja sedangkan dia kesungguhan ulama memberikan waktunya memberikan seluruh hidupnya untuk membawa madrasah ini untuk mendapatkan sesuatu yang yang, di, yang ditutup oleh syarak. Jadi mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberi kita faham, Allah taala menjadikan kita ahli faham, Allah taala memberikan kita tafaqquh, Allah taala memberikan kita ilmu, kepada mudah Allah Subhanahu wa taala kemudahan dan kejayaan di dunia akhirat amin ya rabbal alamin wa sallallahu alaihi wa sallam Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin